Malaysia Airlines akan menawarkan penerbangan terus ke lapangan terbang Charles de Gaulle Paris dari Terminal 1 Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA bermula 22 Mac 2025. Malaysia Aviation Group MAG berkata, perkhidmatan itu akan mengendalikan 4 penerbangan mingguan dan tiket untuk laluan itu akan tersedia mulai 6 September 2024 dengan tambang pengenalan pergi balik termasuk semua sebanyak RM3,699. Pengarah Urusan Kumpulan Datuk Kapten Isham Ismail berkata laluan Paris yang mewakili destinasi ke-68 Malaysia Airlines akan menggunakan pesawat A350-900. The European market is highly competitive, ladies and gentlemen. Yet we see immense potential for this particular destination to capture key segments, not just from Malaysia but also from neighboring cities. With the arrival of more wide-body aircraft from quarter four this year, to be exact, 29 October 2024, we are in the right position to finally return this long-awaited city in Europe to expand our current and improve our current network. Kapten Isham berkata kumpulan itu telah menilai destinasi Eropah sejak 3 tahun lepas dan melihat Paris mempunyai permintaan penumpang yang tinggi bagi semua hala. Menurutnya, ia boleh menghubungkan penumpang dari Amerika Utara dan Eropah Utara serta Australia, Asia dan New Zealand.